Wabarakatuh, tajahau, manakam kepada semua ahli-ahli did. Okey, bagaimana anda untuk KYC-kan anda punya akaun? Yang pertama kali anda masukkan username akaun anda dan sign in. Selepas anda sign in, the surface untuk sistem akan keluar terus, please verify your account by submitting your KYC. Jadi anda tekan OK dan anda terus scroll ke bawah dan anda masukkan nombor IC anda. Selepas anda masukkan nombor IC anda, anda choose file, iaitu anda punya IC. Untuk saya, saya dah sudah dah screenshot, saya dah takat gambar, jadi saya terus upload di dalam sistem. Itu dah harapan. Dan choose untuk di belakang. Okey, selepas dah bagi IC, terus submit KYC. Okey, dalam masa 24 jam, kita akan verifikan akaun anda. Okey, itu saja untuk KYC untuk akaun anda. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum, tajahau, vanakam, salam DET semua. Saya ingin membuat satu pengumuman bahawasanya permasalahan yang pertama, email tidak boleh diubah. Nama tidak boleh diubah. IC atau apa sebagainya tidak boleh diubah dalam sistem. Yes, ini jawapannya. Anda jangan risau, anda jangan khawatir, anda jangan huru-hara hidup anda. Bermula esok pada hari Khamis, esok Khamis anda boleh bermula KYC anda punya profile. Sekali lagi, bermula esok hari Khamis anda boleh KYC-kan anda punya profile. Okey, yang ada masalah sebagainya itu, jangan lagi anda WhatsApp dengan leader-leader anda, dengan K-line dan sebagainya. Tidak perlu. Okey, tunggu esok untuk KYC. Itu saja. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam DEET.